Hashtag MH17 ni kita boleh gunakan untuk information orang-orang di luar sana. Jadi kalau awak letak gambar yang bukan-bukan ni, boleh mendatangkan kekeliruan dan juga tidak menghormati keluarga mangsa. Mereka menggunakan hashtag itu untuk ambil gambar selfie, kata mempromosikan perniagaan mereka. Saya rasa itu adalah satu benda yang tidak appropriate untuk dilakukan. Dan kepada yang membuat iklan terhadap hashtag ataupun caption yang berkenaan tu, lebih tidak sensitif daripada orang yang buat selfie tu, walaupun kata nak berniaga tapi kena pada ruang dan waktulah. Pada keluarga mangsa MH17, banyakkan bersabar. Ini semua dugaan. Pasti ada hikmah di sebaliknya. Pesanan kakak kepada keluarga mangsa dan juga anak kapal untuk MH17, kakak harapkan semuanya supaya tabah menerima ujian ini. Saya mengucapkan takziah kepada seluruh ahli keluarga mangsa ataupun penumpang-penumpang yang terlibat serta kru-kru yang telah pun orang kata berkhidmat untuk penerbangan MH17.